Kejap. Boleh. Okay. Assalamualaikum guys. Sekarang ni kita berada di Paco 2X3. Maaf lah, lama sangat tak upload. Setelah beberapa lama tak upload, akhirnya kembali. Entahlah berapa hari. Start last-last tu hari Ahad kan, tahap aku mungkin sudah 4 hari ataupun kenapa hari dah. So sekarang jom kita play guys. Kini kita sudah kembali. Episod apa ni? Okay. Paco the Exorcist 3, episode 7, Paco by Evil Anchor part 3. Hahaha, you try my third Paco. Hahaha. Good luck. Kau tu dah kenapa banyak sangat je nak ni? Okay. Oh, kat sini. Bagus. You dah kenapa? Malah eh, macam ni dah kenapa ni ada sarang lebar-lebar. Tak lebar lah maksudnya. Okay. Nine. Okay. Cok. Okay guys, ini kenapa tiba-tiba ada api kat sini? Nak bunuh kita? Katanya guys, kata orang-orang luar kan, dia boleh tau guys. Tak boleh guys. Mati pun guys. Sekejap. Okay guys. Sekejap. Okay guys, saya dah padam. Sebenarnya saya dah kena tipu oleh orang luar. Wah, bebel. Okay, so guys. Sebenarnya, orang luar ni memang nak ni lah. Kata dua hit. Kena perlukan dua player. Kita ni satu player je. Jauh-jauh guys. Kita saja guys. Lagi pun dah minat dah guys. Kita pergi ke sini. Ini situ lebih baik.